Hai Assalamualaikum, selamat petang semua pada fans-fans Harimau Melaya Hari ini eksklusif disyabatkan untuk anda sekali lagi Kita bersama seorang atlet hebat uh, Baru berusia 16 tahun yang baru-baru ini ada buat kejutan uh, apa ni? Mengalahkan pihak lawan ni dalam masa 16 saat saja So kita ada Muhammad Johan Ghazali Zulfika Ataupun Jojo, boleh Jojo? Boleh, boleh, boleh Thanks bro boleh. for your time, Ah, uh, how are you? No problem, Sehat? no problem Apa? You good bro? Sehat bro? Sehat, Alhamdulillah sehat Alright, okay, Jojo untuk first ni terima kasih sudah diluangkan masa dengan uh, Portal Harimau Malaya Untuk yang pertama kali dia, maybe first question you boleh introduce yourself Sebab kita tahu juga you ada mixed parentage uh, Malaysia dengan USA kalau tak salah saya uh, Assalamualaikum, nama saya Muhammad Johan Ghazali uh, Orang panggil saya, nama fight saya lah kira Jojo And uh, bapa saya orang Malaysia Lepas tu, mak saya orang USA. Ha, saya umur 16 tahun. Uh, saya sekolah dekat SMK St. SM Thomas. Dan saya berada sekarang di Kuching, Sarawak. Kuching, Sarawak. Okay, lahir di mana Jojo? Lahir di Kuala Lumpur. Lahir di Kuala Lumpur. Membesar di Kuching lah. Ya, membesar di Kuching. Okay, maybe Jojo boleh sharekan sikit macam mana boleh terlibat dalam sukan Muay Thai ni dan saya dapat tahu juga semua adik-beradik pun main sekali. ya. <laughs> yeah. Um, jo Jojo start umur 10 tahun tu. Uh, yang M mak lah, mak yang banyak encourage masuk Muay Thai saya sebab mak bapak dulu pun fighter juga kan. Eh. Hmm, okay. Diorang time muda pun diorang semua fighter juga. So, saya start Muay Thai umur macam umur 6 tahun dah ada main-main sikit lah macam Macam training sikit-sikit Tapi start serius umur 10 tahun lah Start serious umur 10 tahun so almost dalam sekarang ni 16 Dalam 6 tahun lah dah serius dalam bidang Aa, ni Nak nak dekat 7 lah Dekat 7 lah mungkin Jojo boleh sharekan sikit masa tu uh, influence daripada parents lah untuk so masa Jojo mula-mula tu rasa macam memang nak join ke ataupun masa fight tu rasa macam alamak nak kena fight ni eh. macam ni perasaan mula-mula <laughs> uh, first nanya masuk untuk macam bersenam je nak lelek je kan lepas tu uh, coach ada offer fight dia cakap nak fight tak time tu dah training dalam apa 3-4 bulan lah so saya pun macam cuba je lah, try je lah. Tapi lepas dah fight tu memang memang minat lah, memang suka. So lepas situ lah. So first kejohanan Jojo masuk apa? Uh, kejohanan uh, di Bau, di Bau Sarawak. Itu yang <muglaan> first lah. Yeah. menang, menang. Menang KO tu. Sebab saya tahu juga yang tahun lalu <laughs> Jojo menang kejuaraan kategori 14-15 bawah 60 kg untuk muatai remaja dunia Ya, yeah, ya, yeah, ya. Yeah. Mungkin okay, Jojo boleh kan sharekan sikit uh, pencapaian yang Jojo dah menang sebelum-sebelum uh, ni uh, Tahun lepas ada menang apa? kejahanan Sukma uh. Uh, dalam kategori 60 kg uh, Yang ni Sukma pertama lah, Sukma pertama lepas tu dapat emas terus lah, Alhamdulillah uh. Lepas tu Tak uh, nah, Tahun 2017 ada juga yang Ifma tu, yang oh. macam tahun lepas tu, ada masuk, tapi kalah, kalah lawan uh, Australia dalam semi final. Pas tu the next year 2018 pun ada join juga, tapi kalah juga, kalah lawan Rusia dalam semi final juga. Pas tu 2019 pun ada join juga, tapi kalah juga, kalah dalam final kalah lawan Rusia. Lepas tu 2021 kalah pula. <laughs> kalah uh, quarter final kalah lawan Rusia. Lepas tu 2022 tu tahun tahun menang lah alhamdulillah. Lepas apa lima kali ya, lima kali cuba baru dapat. <laughs> sebab uh, bila, oh kita ni pengalaman tu lah bila kalah-kalah so ada spirit untuk menang sebab baru-baru ni kan buat kejutan kan bila Jojo buat penampilan sulung dalam kejuaraan One Championship tu Mungkin Jojo boleh sharekan sikit Pengalaman pertama dan Kita ni Kita buat rekod jugalah Kalah Dalam KOC dalam 16 saat Di usia 16 tahun Time tu <laughs> uh, First fight Dekat Apa ni One Championship Memang Nervous lah biasa nervous kan Tapi Apa Bukan Bukan takut lah Dia macam Apa Excited lah Sebab time tu pun Thailand Tuan rumah Selama Thailand lagi kan So uh, Lebih banyak orang sorakkan Thailand lah uh, Tapi okay je lah Lepas tu time fight tu mm, Saya tak Tak apa Tak expect kan lah nak KO dia Laju macam tu selanjutnya nak nak KO dia saya expect saya expect dalam round 2 round 3 macam tu tapi bukan 16 saat lah 16 saat lagi sangat. <laughs> Okey bila of course bila main tempat lawan dengan sorakan fan lawan juga mungkin nervous tu of course lah ada nervous macam mana Jojo macam oh, ni uh, harungi benda tu lah untuk hilangkan perasaan gemuruh tu apa yang selalu buat sebelum game ah uh, selalunya berdoa lah berdoa <laughs> sebab nanti atas ring tu tak ada siapa boleh tolong Tuhan je boleh tolong <laughs> Okay Jojo kita tahu uh, bila start Umur 16 ni of course masih lagi sekolah uh, Lepas tu fokus lagi dengan Muatan ni macam mana Jojo bagikan masa Boleh mungkin sharekan sikit lah rutin harian Jojo macam mana uh, Selalunya kalau cuti lah Kalau tak ada sekolah kan Start training pukul 6 pagi oh. 6 pagi lepas tu habis dalam pukul 10, 10.30 lah Lepas tu balik Makan, mandi, tidur Lepas tu Kompat, bangun lagi pergi gym training sampai dalam pukul 8. 8 macam tu lah. Tapi kalau ada sekolah, uh, bangun awal sikit lah. Bangun dalam pukul 4, pergi jogging je. Lepas tu ada training sikit-sikit lah. Lepas tu pergi sekolah, balik, makan, tidur, mandi. Pukul 4 training lagi. Oi. Bawang badan tu macam ni. Dia orang kata bila buat benda macam tu kena jadikan dia rutin hari macam mana Jojo lalui hari-hari benda tu apa cabaran dia sebenarnya sebab saya, dia baca Jojo kata susah nak bangun pagi je lain semua okey <laughs> of course lah su semua susah juga nak bangun pagi nak apa time sekolah pun nak nak buka mata pun susah kan sebab nak bangun ke 4 <laughs> tapi boleh lah dia dia tak teruk sangat. Lepas dah berapa hari dia dia dah dah biasa sikit lah So macam mana Jojo bagikan masa pula dengan pelajaran tu macam mana Sebab training selalu macam mana nak study pula apa Mungkin okay, ada support daripada parents juga macam Jojo sini macam mana Jojo bahagikan benda tu Ah, uh, Bagi macam tu lah tapi dekat sekolah memang fokus lah Fok... Dekat sekolah bagi 100% lah Lepas tu balik Balik bagi Muay Thai pula 100% so kena Kena pandai balance lah. Dia susah sikit tapi boleh buat lah. Sekolah, so, kala... pun dia, dia support juga lah. Dia faham. Oh, lah. sekolah support Okay lah. Faham. Okey mungkin uh, Jojo sebab masih lagi sekolah. Apa macam the next five year apa yang Jojo harapkan? Apa impian Jojo sebenarnya dalam sukan muatan ni? Bila dah habis sekolah tu memang nak fokus apa? The next step yang paling tinggi Jojo nak capai lah? Uh, Mestilah saya nak apa pergi pergi 100% lah nak buat buat sejauh sejauh boleh lah. Yang sekarang paling top ialah champion one championship lah. Dia macam ada, ada belt one championship tu kan. Lah. Tu tu lah ta antara target lah. Ha. So, mungkin macam selalu fighter-fighter lah akan rasa benda ni Saya nak tahu daripada Jojo sendiri lah. sebab selalu orang kata bila saya tengok interview orang Bila tengah fight tu tak rasa sakit Bila dah habis fight tu baru sakit tu rasa Mungkin Jojo boleh share experience tu sebenarnya macam mana dia rasa Uh, masa, masa fight lah. lah sakit tau. <laughs> masa fight dia apa dia berdebar dia adrenalin tapi kena sepak rasa juga ah dia, dia tak lah tak rasa tapi dia dia tak rasa sangat lah tapi bila habis fight tu memang memang sakit lah nak turun ring tu pun pecah-pecah sebab tu hari, hari tu best lah happy sebab 16 saat je tak, tak, tak ada lah. cedera tak ada apa kan Okay, uh, bila ada dapat support daripada kawan-kawan Eh, support daripada family, support daripada sekolah Macam mana dengan kawan-kawan lelaki sekolah juga? Mungkin ada yang Mungkin ada yang kata Belagak lah ni Mungkin Jojo boleh sharekan experience, pengalaman <laughs> Kawan semua bangga ha. Diorang yang kawan rapat semua Yang dah kenal lama tu Diorang suka ha. macam ejek-ejek sikit macam tu, ha. Tapi tak ada apa Diorang ha. support je Okay, untuk, untuk the next tournament apa yang Jojo akan lalui lagi? Apa yang apa yang ada? Uh, untuk next tournament belum tahu lawan siapa tapi harap uh, harap, harap dekat tu lah dekat One Championship lepas raya. So sekarang nak puasa dulu. Uh, puasa pun still training lah. Ada standby standby badan tapi dalam 2-3 minggu lepas raya ada fight lah. Okay kalau apa nasihat Jojo kepada maybe budak-budak baru yang tengok yang macam nak join Muay Thai apa first thing first yang dia kena buat lah untuk join Muay Thai first thing first untuk Muay Thai untuk apa-apalah ialah disiplin lah kalau tak ada disiplin apa-apa pun tak boleh lah kan bang nak buat apa-apa so, pun tak boleh lah right. <laughs> kena ada disiplin Jom commitment tu penting yes macam untuk sekarang ni ada tak support daripada macam Jojo pun dah banggakan nama Malaysia ada tak support daripada KBS sendiri ke ataupun mana-mana persatu ataupun Jojo punya sponsorship daripada sendiri punya. Mungkin Jojo boleh share kan? Uh, saya ada sponsorship sendiri yang sebelum pergi hari tu nama dia Satu Marine. Uh, orang ada support support apa? Support flight, support makan dalam fight ni lah tapi untuk fight next dia belum belum ada lagi. So, kalau daripada muat Muatan Malaysia ada ke? Persatuan dia orang ada support macam tu lah tapi tak ada tak ada sangat. Kalau <laughs> pada kementerian sendiri tak ada tak ada juga kontak Jojo ke untuk hubungi ke? Macam kalau lawan macam si game macam tu ada lah tapi kalau lawan macam tu tak support lah. Tak ada lah okay. Mungkin okay, <laughs> sebab hari tu uh, saya dah dengar hadiah kemenangan almost 40k juga tu banyak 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 sebab, so, sebab apa yang Jojo plan dia. untuk buat dengan duit kemenangan tu? <laughs> tak tahu juga. Banyak duit tu. Oh. <laughs> Saya pun tak tahu ah. Simpan sikit belanja belanja family makan cukup lah <laughs> Alright, good. So sekarang ni Jojo dengan muatai rentap eh? Ya, yeah, dia dia macam muatai. akademi eh. Rentap muatai rentap macam tu dia macam akademi eh. Dia ah kira satu rentap muatai gym. lah Mountain Gym. So mungkin Jojo boleh can share sharekan sikit apa yang Jojo belajar kat situ pada mula sebab saya tahu itu tempat pertama Jojo belajar tak silap saya. Bukan bukan. Ini baru buka. Oh. In gym ni kita orang first start dekat SS Fighter. Lepas tu ah uh, family saya dengan coach saya ada buka gym sendiri. Kira oh. ni lah rentak Muay Thai Gym. So oh. ni gym family. Ha. Uh. Lepas tu coach yang lama tu ikut lah sebab So saya memang dengan coach satu ni je lah dari, dari kecil Daripada Thailand kan coach tu? Ah dari Thailand Oh uh, okay mungkin Jojo boleh sharekan sikit lah uh, dia punya background macam mana dah, dah lama dengan Jojo ni mungkin dia faham Jojo lah, apa yang Jojo nak bila fight hmm. Ah uh, Dia dulu besar jugalah nama dia dekat Thailand dulu So banggalah ada, ada coach berpengalaman macam tu kan Sebab susah nak cari coach macam tu lah Lepas tu mak bapak saya pun dulu fighter so dia orang faham lah lifestyle dia. Dia orang tahu lah kadang, kadang penat ni, penat tu. So feeling dia sebelum fight dia orang faham. So ya yeah, bagus lah. Okay, siapa idola Jojo dalam fighting ni? Idola Jojo. Ada seorang fighter ni dia one championship juga. Nama dia Rotang Jitwang Noon. Dari Thailand. Ah dari Thailand. Dia Bagus lah dia Jujur suka dia punya style Dia punya style Okey, pun lah. Okay yang terakhir daripada kita saya Apa harapan Jojo sini dalam Career Jojo dan maybe the next five year Apa Jojo nak harapkan Ah uh, Saya harapkan Malaysia Continue to support macam ni Sebab Saya pun shock kan lepas fight ni Banyak support orang bagi So saya harap Malaysia continue to support and ah. Uh, saya dapat menang lagi next fight macam ni. Kalau boleh 15 saat pun boleh lah. saya <laughs> <laughs> okay, harap Malaysia pun stay support and uh, continue lah mendoakan mendoakan apa kejayaan saya. InsyaAllah. Okay, judul. Last saya pada saya, kita tahu kan bila Jojo dah menang, dah makin famous sekarang ni kan. Yeah. Uh, of course Jojo pun muka answer kan mungkin ramai-ramai gadis-gadis <laughs> DM Jojo tak kenal dengan Jojo macam mana Jojo handle situasi tu lah supaya tak hilang fokus sometimes bila kita macam saya sendiri banyak interview player-player bola dan orang kata sampai benda tu mengganggu macam mana Jojo handle benda tu ah bila dah famous ni ramai awek-awek nak try orang kata kan macam mana Jojo handle benda tu <laughs> benda ni dia diganggu jugaklah sebab <laughs> dia conflict konflik interest buat time training pun awek ajak keluar lah apalah kan. <laughs> <laughs> tapi kalau ada fight memang coach saya coach saya memang strict ah dia memang strict so tak leh nak tak leh nak buat apa-apa sangat pun Mereka, dia kena di parents ni <laughs> ha parents daripada parents parents ah uh, parents dah tahu coach dah strict kan so coach dah strict cukup ah parents pun tahu juga <laughs> Okey, uh, maksudnya maksudnya bila dekat rumah, orang parents bagi kebebasan dekat Jota Maksudnya kalau time rehat tu memang tak ada buat apa-apa, memang fokus rehat lah I... Most of the time lah macam tu lah Sebab dia orang faham penat lah <laughs> Alright Jojo, mungkin itu sahaja daripada saya, terima kasih uh, Untuk masa Jojo, sudah dilongkan masa dengan Harimau Melayu InsyaAllah saya doakan Jojo supaya lebih maju Serius, saya bangga sebenarnya bila ada anak-anak muda ni bagikan Malaysia nak wakil sekolah pun susah kau ni kau wakil ni <laughs> yang serius bangga gila bangga gila thank Haris you bang thank you bang insyaallah kalau mungkin kalau saya ke uh, kucing ke ke Sarawak untuk cover game bola mungkin saya dat boleh datang tempat training untuk cover jojo training pula boleh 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 no Kek problem Sarawak eh Sarawak eh ah kucing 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 ah okey ngam ah okey kalau saya pergi ke sana untuk cover bola mungkin saya singgah sekali untuk interview jojo alright alright boleh so, boleh Jog -Jog, boleh jojo for your time kita okay, okay, terima kasih